PN dia ada isu dari segi strateginya kurang tepat. Manifesto tu, tu tak jelas. Adakah PH akan menang dengan bergaya? Kalau kalah, kita kena tanya kerajaan negeri lah. <laughs> Assalamualaikum dan selamat sejahtera semuanya. Apa khabar orang Malaysia? Apa khabar orang KKB? Hari ini podcast istimewa, podcast khas menjelang PRK Kuala Kubu Baru. Hari Sabtu ni, 11 hari bulan. Yang mana pasti sekali seluruh tumpuan diberikan ke Kuala Kubu kerana pada kali ini tuan-tuan, walaupun PRK KKB ni takkan mengubah apa-apa. Kerajaan di uh, peringkat persetuan takkan takkan di, uh, diubah. Malah juga di peringkat negeri kerana uh, kerusi KKB ini tak akan uh, mengubah sebarang landscape politik negara Tetapi tumpuan yang diberikan ke PRK ini kerana mungkin ini melibatkan dari segi moral parti politik Kerana ini antara pilihan raya yang menjadi tumpuan bagi menguji sejauh mana kemampuan kerjaan perpaduan Yang dibentuk selepas uh, PRU sebelum ini Yang mana juga uh, kali ini PRK ini dilihat sedikit mencabar kerana uh, beberapa isu-isu yang timbul termasuklah isu uh, bantuan yang diminta hadir daripada pihak MCA yang dilihat semakin malap dan dilihat juga uh, ada dakwaan mengatakan bahawa PRK kali ini uh, memberi, memberi cabaran yang sengit kepada uh, PKR ataupun Pertahanan Harapan kerana mereka seumpamanya berdepan dengan situasi yang mencabar ataupun cabaran yang sengit daripada pihak PN kerana kali ini PM letakkan calon Melayu Mungkin dengan, dengan tujuan untuk untuk mendapatkan uh, undi Daripada majoriti Melayu di sana Tapi tuan-tuan sebelum saya cerita lebih panjang lebar Saya minta sahabat saya, rakan saya dari unit uh, video NSTP ini Saudara Zuraidi untuk share sikit Pertemuan empat penjuru, siapa dia? Okey, pertandingan empat penjuru kali ini sebenarnya dia uh, berlaku antara uh, PN, PH, Uh, bebas dan juga satu lagi a uh, PR uh, PRK kan PRM. Eh, PRM sorry PRM jadinya wakil daripada PH adalah uh, kita tahulah dia adalah bekas kepada Setusha media hmm. kepada salah seorang menteri iaitu hmm. Pang Sotoh okey tetapi kalau kita tengok dia bukanlah anak jati kepada KKB mm uh, tetapi dia cakap dia pernah ataupun dia memang tertarik dengan KKB sebab dia selalu selalu berkhidmat untuk untuk masyarakat di KKB. Baik, Dan okay. kalau kita tengok PN pula meletakkan calon Melayu dan anak jati KKB. Hmm, siapa dia? Ha, itu dia adalah uh, Khairul Azari. Hmm. Khairul Azari ni kalau kita tengok background dia memang agak agak high level lah sebenarnya hmm. sebab dia pernah memegang jawatan sebagai a uh, Orang cakap apa senior manager dekat hmm, dekat dari segi lah. Ha, dari segi right. profesional dia sangat-sangat right. tinggilah mm -hmm. dan kita juga ada dua cabaran daripada PSM PSM tu uh, background dia kita tak tahu sangat sebab dia orang tak review sangat dan okay. seorang lagi adalah calon bebas iaitu Nyau Ke Zin nah, ah, Nyau Ke Zin, Zin ni agak muda bagi saya sebab umur 27 tahun dan dia berkhidmat sebagai seorang pengurus pemasaran rasanya mm. dekat salah satu uh, syarikat uh, dekat Shah Alam Right. itu saja. So kita tengok pertembungan kat sini kalau kita lihat um, empat penjuru antara bebas, PSM, PN dan juga PH. Kalau kita tengok, kalau bagi saya lah, yang sengitnya yang kita kenalnya dua, jelah, dua kan? lah. Right. Dua jelah. Right. Uh, tapi bila-bila kita lihat dari segi empat oh. orang tu pula mungkin akan ada pertandingan sengit yang percubaan sengit yang akan diberikan oleh oleh dua orang lagi, mm -hmm. dua orang lagi parti ni kan. So apa pandangan bos pula? Okey. <laughs> Dia bagaimanapun saya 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 kurang setuju lah tentang cabaran yang lagi dua hmm. ni. Kita lihat apa saja PRK ataupun PR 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 apa lah yang yang akan berlaku lepas, lepas lah PRN ke yeah. apa semua ke pasti sekali ada cabaran yang besar yang melibatkan antara dua dua dominasi politik negara ni iaitu P iaitu PN aa, dan juga gabungan ataupun kerajaan perpaduan iaitu gabungan aa, PH serta BN. Tapi tak apa. Saya bukanlah pakar dalam bidang ini kerana saya, saya, rasa orang yang lebih layak untuk berbicara tentang isu di PRK KKB ini yang sudah beberapa kali turun ke lapangan, melihat sendiri, merasai sendiri denyut nadi debaran yang berlaku di sana. Iaitu ya, lah. Dr. Taufik kita, <laughs> pakar nasib politik yang memang ramai orang kenal. Uh, jarang sebenarnya uh, apa nama orang yang membuat analisa politik ni sanggup turun padang melihat sendiri. Majoriti mereka hanya membaca apa nama sentimen yang dimunculkan tapi kali ini doktor tu sendiri apa khabar doktor baik cik, Azrul. cik uh, kali kedua kita bertemu Betul. selepas PRN kali kedua kita bertempur Oh bertempur ah. eh? <laughs> uh, Tapi saya tak mewakili mana-mana eh? Oh tak ada ah, okay. Lah. <laughs> uh, okay. Uh, doktor sihat? Sihat Okey apa nama Dah dah kali berapa dah pergi sana? Dah nak masuk tiga kali lah itu secara rasmi yang tak malam rasmi ini lagi kan? ha malam ni sekali lagi esok pun insyaallah sekali lagi hari pilihan raya hari pilihan raya kita tengok pada jemputan kalau jemputan ada mungkin sebelah pagi kita luang masa sebelah sana dan kemudiannya kita balik ke Kuala Lumpur, Lumpur Kelang lah untuk menerima jemputan untuk memahamkan mereka sedang mendengar ni doktor pergi atas atas tujuan berkempen ataupun tujuan apa oh kita sebenarnya sebagai akademik penyelidik tak boleh berkempen yeah. apatah lagi sebagai penjawat awam hmm. ya kita terikat dengan hmm. apa peraturan penjawat awam tapi kita bergerak ke sana atas kapasiti pendidikan hmm. dan pemerhatian serta peranan kita sebagai penganalisis politik kerana sebagai seorang penganalisis politik kita tidak hanya boleh duduk diam dalam bilik pensyarah semata-mata yeah, yeah. dan kemudiannya kita apa Fikir berimajinasi Kemudiannya kita keluarkan Kita punya pandangan Kemudian uh, Pandangan kita tu Tidak masih Satu keputusan yang tepat Itu hmm. silap hmm. Kita kena memahami Mendalami Dan Merasai denyut nadi Kerana politik hari ini Politik persepsi Ya yeah, yeah. Kalau hari Penamaan calon kita pergi Dan kita boleh Lihat suasana Persekitaran itu Condong kepada Mana-mana parti politik Tapi Hari esok ataupun menjelang hari pengundian persepsi itu boleh berubah, berubah. pada bila-bila masa. Yes. Dia bergantung kepada faktor kewangan, yeah. faktor kuasa, faktor cuti, ya ini semua mempengaruhi uh, corak pengundian ya pengundi-pengundi yang akan membuang undi pada 11 Mei pada hari Sabtu yang akan datang hmm. tetapi saya bukan bersorangan kerana kita ada kumpulan pendidik bukan sahaja daripada UM tapi saya lihat ada beberapa rakan-rakan daripada USM juga aa, dah turun dan ini sebenarnya persediaan kepada kita untuk kita ya menjangkakan ya apa keputusan yang boleh uh, dihasilkan pada hari Sabtu ini bukan hanya sekadar berdasarkan kepada keputusan-keputusan pilihan raya yang lalu hmm. tetapi hari ini ia adalah berdasarkan persepsi dan apa yang telah dilakukan oleh calon-calon dan parti-parti politik yang bertanding berdasarkan pencapaian dan prestasi mereka baik doktor bila tadi Zuraidi bacakan secara hmm. generalnya hmm. apa profil keempat-empat calonnya adakah doktor meletakkan PRK KKB ini sebagai pertemuan empat penjuru ataupun dua penjuru sebenarnya. Okey. Dia dalam mana-mana pilihan raya kecil ataupun pilihan raya umum, calon bebas ni sebagai suplemen semata-mata. Hmm. Ya kecuali pada zaman uh, 20 tahun yang lalu, 30 tahun yang lalu ada giant killer. Yes. Saya ambil contoh macam Tan Sri Syarir, Samad Betul. yang bertanding sebagai calon dia bebas. Tapi sampah sebelum ni ada kan? Ada, right. ramai. Yes. Uh, dan itu pun nasib ada di yeah. setengah tempat menang calon yeah. bebas. Tan Sri Syarir, Samad dengan seorang Tan Sri Lee Lamtai. Yeah, ya, yeah. mereka understand. bertanding atas kapasiti peribadi individu mereka dan menang. Tetapi hari ini, kalau kita bertanding atas kapasiti calon bebas, bagi saya kesukaran daripada segi jentera itu yang pertama. Yang kedua, orang tak kenal. Ya, ya. Dan yang ketiga, bagaimana dana itu untuk digunakan bagi meraih sokongan dalam aspek kerana nak meletakkan kepercayaan orang pada kita, ya? orang memerhatikan. Nak bantu rakyat nak bantu pengundi kalau tak ada duit zaman sekarang macam mana nak bantu betul, betul. Kalau sekadar bercakap 24 jam kemudiannya tidak boleh memberikan apa-apa pertolongan Maka mereka tidak uh, mendapat pilihan dalam kalangan hati pengundi Jadi saya lihat uh, dalam PRK kali ini juga sebenarnya dua penjuru yang lebih berfokus, lebih tertumpu kerana dua calon ini daripada dua gagasan gabungan yang besar Perikatan Nasional dan kemudiannya daripada Pakatan Harapan Maka mahu tidak mahu akhirnya kita menumpukan kepada kedua-dua gabungan ini sama ada mereka menang atau kalah hmm. Kalau dari segi peratusan keluar mengundi kerana kita lihat undi awal semalam hmm. 97 Peratus memang tinggi ha, Kerana kita lihat itu faktor Misalnya mereka yang Akan berkhidmat pada hari Sabtu ini Ada tentera, ada polis Tetapi pada hari Sabtu ini kita lihat Pelbagai faktor yang mempengaruhi Mereka untuk keluar mengundi Dan saya yakin Pengundi-pengundi ya, sudah ada pilihan Cuma di saat-saat akhir Bagaimana parti-parti politik menggunakan senjata mereka, sama ada kerajaan negeri, kerajaan persekutuan Ataupun Perikatan Nasional mendapat bantuan daripada kerajaan-kerajaan negeri yang lain yang mereka takbir di negeri-negeri utara atau pantai timur. Jadi itu posisi yang kita boleh lihat sekarang Baik, kalau begitu kita tentukan bila doktor merumuskan begini, saya rasa perbincangan hari ini kita tertumpu pada dua lah nak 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 apa yang lebarkan dengan lagi dua yang lain. Tapi tak bincang tak boleh juga sebab itu demokrasi. Demokrasi. Cuma bila kita nak nak detailkan perbincangan ni saya rasa mungkin agak agak lebih tepat kalau kita tumpu pada pada pertemuan PH dan juga PN kan. Fokus kepada dua penjuru. Fokus kepada yang yang major ni yang dilihat sebagai sebagai berpotensi besar ni. Tapi tadi tadi doktor sebut pasal pasal apa undi awal 97% Sebelum ni ada di diwar-warkan, diura-urakan bahawa seperti juga seperti apa yang berlaku dalam PRN, malah PRU juga yang mana menunjukkan bahawa peratusan pengundi pengundi awal anggota-anggota keselamatan -anggota ni pada PRU dan juga PRN yang lepas sedikit cenderung ke arah Perikatan Nasional. Seperti apa yang berlaku dalam PRN baru-baru ni yang mana dilihat majoriti besar diperoleh oleh mereka. Adakah ini juga akan berlaku di, di PRK KKB kali ini? Saya lihat ada kelegaan sedikitlah menjelang PRK kali ini kerana kita telah mendengar pengumuman daripada PMX ya iaitu uh, menaikkan uh, gaji kepada yes. penjawat awam ya uh, sekurang-kurangnya 13%. Jadi saya nampak itu ada satu pertimbanganlah kepada penjawat-penjawat awam selain daripada mereka telah lama memendam perasaan lebih daripada 10 tahun hmm. kerana tak naik gaji berbanding dengan syarikat swasta ataupun MNC, JLC jadi saya lihat tidaklah setinggi uh, seperti sebelum ini mereka akan memberikan sokongan kepada contohnya kita terus terang di sini pada PN ya di setengah tempat dan kita lihat di Melaka sebelum ni di di kawasan uh, misalnya uh, ada kem Sungai Udang di Tangga Batu hmm. apa semua tu kan itu undi tentera ramai hmm. tetapi uh, mereka akhirnya memilih pengundi-pengundi di kawasan sebut memilih calon Perikatan Nasional hmm. agak mengejutkan hmm. tetapi uh, itu pada zaman waktu tersebut dalam PRU yang lalu PRN yang lalu tapi dalam konteks uh, selepas diumumkan Ya, tindakan kerajaan bagi saya itu pembantrasan terhadap perasaan-perasaan kaki tangan awam yang uh, begitu. Ya, saya, saya rasa makan hati lah. Hmm. Ya, uh, memendam perasaan kecewa, sekurang-kurangnya mengubat perasaan mereka. Kalau keluar mengundi, ya ada lah buah tangan yang mereka boleh uh, pangkah, mereka boleh undi, sekurang-kurangnya melegakan hati. Dan saya lihat sebenarnya KKB ini sangat penting kepada kedua-dua gabungan parti. Karena bagi Pakatan Harapan, KKB inilah akan menoktahkan gelombang hijau yang diwar-warkan oleh Perikatan Nasional. Karena kita lihat di utara Selangor, kebanyakannya sudah hijau. Kecuali satu kawasan di uh, kawasan DUN di bahagian Sungai Besar, Sawak Benam itu dah dimenangi oleh Barisan Nasional satu oh. kursi dan KKB satu-satunya kursi yang tinggal untuk Pakatan Harapan tetap di Parlimen Hulu, Hulu Selangor. Selangor. Dan kita lihat ada tiga kursi di bawah Parlimen Hulu Selangor dan dua kursi itu Hulu Benam dengan Batang Kali itu dikuasai oleh Perikatan Nasional, Parlimen itu oleh Perikatan Nasional maka sudah dikepung ya, kerusi KKB ini jadi bagi saya agak melemaskan juga lah kepada Pakatan Harapan untuk mendapat majoriti 4,119 seperti uh, PRN sebelum ini. Namun uh, penting juga kepada Perikatan Nasional kerana jika mereka menang dalam DUN ataupun dalam PRK KKB ini, ini akan melebarkan sayap mereka menguasai boleh saya kata 99% kerusi-kerusi DUN Parlimen di kawasan Hulu Selangor, ya. di kawasan Utara Selangor. Ya. Okey kalau kita lihat pengumuman yang dibuat oleh PMX tu sendiri kan seperti yang doktor sebutkan tadi adakah itu membantu kepada pengundi-pengundi untuk berfikir dua kali sebelum mengundi sedikit bukan sedikit sebanyak sekarang rakyat hari ini mereka mementingkan satu istilah yang saya selalu gunakan politik perut ya politik perut ini kalau rakyat diam rakyat selesa pengundi diam pengundi selesa mereka tak akan berontak. Berontak di segi istilah ni maksudnya mereka tidak akan bising, mereka tidak akan pangkah parti lain daripada kerajaan dan mereka akan rasa perlu apa lagi untuk mereka turun ke jalan raya hmm. perlu apa lagi mereka bising-bising di mana-mana uh, pentas ataupun platform hmm. dan keselesaan itu menyebabkan mereka semakin lama semakin dekat dengan parti di persekutuan dan kerajaan negeri maka saya saya fikir ini satu senjata yang sangat penting seperti mana semalam diumumkan untuk penduduk-penduduk uh, di ladang estate hmm. yang melibatkan uh, pengundi India Ya, kalau saya sebagai pengundi India pun saya lihat ini adalah satu uh, cubaan untuk mempengaruhi sokongan dan undi saya dan kalau memberi kelegaan kepada keluarga saya anak cucu saya maka apa lagi yang saya mahu daripada parti-parti politik jadi politik perut itu sangat memainkan peranan dalam arena politik negara hari ini kalau rakyat dapat apa yang mereka mahu rakyat tak bising maka mereka akan pilih ya parti yang memberi sumbangan atau pemberi bantuan sosial. Saya suka dengan istilah politik perut tu. Cuma uh, doktor, uh, to be fair lah, to be fair. Uh, tadi bila bila doktor sebut pasal dikepung, dikepung oleh uh, oleh PN di dalam dalam kawasan Parlimen Hulu Selangor ni sendiri. Dua don satu parlimen. Hanya Kuala Kubu saja yang dipegang oleh PH. Kembali pada pada isu politik perut lah. Jika jika PN mampu merampas kerusi KKB ini Pasti takkan mengubah apa-apa landscape politik Selangor. Tetapi adakah uh, benda ini dilihat sebagai satu benda yang penting oleh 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 masyarakat ataupun, ataupun pengundi uh, di sana? Kerana mungkin mereka boleh melihat apa yang berlaku pada Jiran mereka, pada Batang Kali, kepada uh, ulu pernah mantanya uh, selepas di dipegang oleh PN. Uh, saya dikabarkan mungkin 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 dari segi dana dana negeri akan lambat dan sebagainya adakah itu juga mungkin memberi satu persepsi kepada kepada pengundi di KKB bahawa jika PN menang PN bukanlah kerajaan di Selangor ya kerana kalau kita pergi ke kawasan KKB dekat saja nak ke Batang Kali Hulu Bernas sebelah sebelah. sebelah sebelah dan kita kena letak uh, pemikiran pengundi dan penduduk kawasan sebut sangat bijak untuk menilai ya jiran-jiran mereka dapat apa bila Perikatan Nasional menang di kawasan tersebut hmm. dan bagi saya ya meskipun tidak dapat mengubah apa-apa kedudukan kerajaan ya pasti kalau PN menang pun di Dun KKB mereka tak boleh turunkan kerajaan PH di Negeri Selangor pun yeah. kerana kerajaan PH masih lagi ada majoriti di Dun yeah. Selangor namun dari segi motivasinya itu mereka menanglah tetapi saya lihat penduduk dah bijak ya dan dalam konteks negeri Selangor hari ini kita berpandangan bahawa apa lagi yang tak cukup sebenarnya kecuali kadang-kadang terputus sekali sekala misalnya hmm. bekalan air hmm. itu pun ada sebab hmm. kemudiannya ini kita bercakap tentang realiti hal jalan raya berlubang sana sini Udah cepat dari segi pentadbiran dari segi pencapaian pengurusan di negeri Selangor bagi saya tidak ada satu masalah yang cukup serius dan inilah yang saya fikir yang akan menjadi pertimbangan kepada pengundi-pengundi ya walaupun tidak dapat mengubah apa-apa sekalipun mereka melihat pencapaian daripada apa yang dilakukan oleh kerajaan negeri Selangor dan ya kita tidak boleh letakkan uh, pertimbangan mereka itu di tepi kerana saya fikir yang penting apa yang mereka dapat di DUN KKB sama ataupun tidak dan sekarang dah dapat dah contoh macam saya bagi tahu tadi Umar. ya pekerja-pekerja uh, uh, ladang BKS. ya walaupun pengumuman itu tidak dibuat di KKB di Hulu Selangor tapi di Kuala Selangor hmm. tapi sekurang-kurangnya penduduk dia dapat sesuatu ya, jadi inilah sebenarnya yang mereka mahukan penduduk mahukan ya kalau hanya sekadar bercakap tetapi tidak mampu untuk mengubah sesuatu bagi saya itu satu keadaan yang sukarlah kepada perikatan nasional kecuali perikatan nasional ada kuasa di uh, kerajaan negeri Selangor ataupun di peringkat kerajaan persekutuan dalam Tapi itulah dia yang selalunya akan jadi menjadi senjata utama pada mana-mana kerajaan pun kan yeah, yeah. maksudnya bila kata bila kecil ataupun bila negeri ataupun rakyat umum sekalipun mana-mana hmm. yang yang berdiri sebagai sebagai kerajaan hmm. ada satu source power untuk nak mengumumkan sesuatu yeah. yang Cik. mungkin memberi Impak kepada hari mundi kan tak dapat elak Dari yes. <laughs> daripada dulu kerajaan amno barisan nasional yes, kemudiannya masuk kepada pakatan harapan masuk kepada kerajaan perpaduan mau tidak mau akhirnya itulah kaedah dan senjatanya dalam politik betul ya kuasa wang dan kemudiannya kemudahan-kemudahannya ada untuk Uh, menarik sokongan daripada pengundi-pengundi. Ya itu senjata utama mereka dan mereka mesti gunakan senjata tu. Ya kalau hmm. kita ada peluang pun ya kalau orang boleh fikir secara rasional hmm. orang akan katakan kenapa tak gunakan peluang tersebut bodohlah tak guna peluang <laughs> tersebut <laughs> ya. Ya ya peluang dah ada depan mata tapi tak nak gunakan ya tapi bercakap tentang dasar bercakap sekarang orang tak mahu dengarlah tentang falsafah oh, teori kerana rakyat tahu ini tak boleh kenyang. Ya, ya betul. mereka mahukan sesuatu. Mereka mahukan keluarga mereka itu dapat hidup selesa, ada pekerjaan, ya, tiada kerosakan dalam masyarakat dan bantuan-bantuan mereka dapat itu untuk uh, keluarga mereka itu sendiri. Ya. Kalau kadang berteori, berkonsep, berfalsafah, ya, tapi rakyat lapar, itu tidak mendatangkan apa-apa hasil kepada ya, rakyat. Ya, betul. Sebab rakyat pun perlu hidup sebenarnya. <laughs> rakyat perlu meneruskan hidup. Ya, ya. perlu ya. meneruskan hidup. Okey doktor, uh, saya lihat apa yang doktor sedang kongsikan ketika ini tuan-tuan, kita lihat sepertinya positif ataupun sepertinya uh, peluang yang cerah kepada Pakatan Harapan jika based on apa yang doktor kongsikan, based on based on janji-janji uh, based on apa nama Manifesto. Uh, manifesto dan sebagainya Tapi saya cuba nak menarik sedikit Okey kita To be fair dalam kita punya perbincangan ni Sebab saya dipahamkan KKB bukan bukan lagi menjadi Menjadi satu seat yang selesa Kepada PH Walaupun doktor telah pun memberi hujahan yang cukup Yang cukup jelas Tentang manifesto dan sebagainya Okey Doktor kita kembali kepada isu yang sedang diperkatakan ketika ini Yang mana semua orang tahu. Satu Malaysia tahu. Malah baru, je dalam dalam sehari dua ni uh, Datuk Sri uh, Wika Siong Presiden MCA muncul dalam podcast yang popular di Malaysia ni dan nampaknya seperti tak ada tak ada kesudahan isu yang berbangkit antara dalaman Barisan Nasional sendiri parti komponen mereka sendiri yang enggan untuk membantu kempen di KKB dan kalau kita lihat dari segi sentimen politik ini doktor, adakah masih lagi uh, sebab, sebab mungkin ramai yang yang tak tahu background sebenarnya background uh, KKB ni. Sebenarnya uh, PH hanya memegang KKB dua penggal lah sebelum ini. Sebelum ini memang MCA ialah kubu MCA ataupun kubu BN lah katanya. Malah memang hulu selangor ialah kubu BN sebelum ini. Tapi uh, adakah sentimen politik, sentimen kepartian ini apabila Wee Ka Siong sendiri mengumumkan bahawa mereka ataupun secara cara sinisnya menemplak di AP. Dan dalam masa yang sama juga sentimen dalam kalangan orang-orang orang-orang AMNO sendiri yang di, yang diperkat, yang dikatakan sebagai kecewa apabila BN tak diberi kerusi di sana. Dan kebetulan pula strategi PN meletakkan calon-calon Melayu dengan strategi untuk mem, mem, membeli hati pengundi Melayu. Semua sentimen ini Adakah memberi sedikit kelebihan kepada ataupun peluang kepada PN. Ya, kita lihat Uh, MCA telah terhakis sokongan daripada pengundi Cina dan hampir 95% ya pengundi Cina itu pergi kepada Pakatan Harapan. Letaklah siapa pun tetapi bila bertanding atas tiket Pakatan Harapan mereka akan menang besar. Dan ini adalah satu keadaan di mana MCA kena hadapi. Ya, keadaan ataupun satu uh, situasi mereka telah susut, mereka telah luntur sokongan daripada kaum Cina khususnya hmm. dan uh, untuk mendapatkan sokongan kembali daripada kaum Cina itu dalam tempoh 5 tahun 10 tahun itu susah pada MCA dan saya lihat uh, pada waktu yang sama ada juga serangan-serangan uh, uh, daripada DAP kepada MCA dan sebelum ni dalam podcast itu uh, dipanggil Anthony Loke serang MCA kemudiannya eh uh, wikasion bawa bawa ini serang balik DAP meskipun serangan-serangan uh, tersebut berlaku tapi kita kena lihat bahawa uh, politik kaum Cina ini politik yang pragmatik ya walau apa pun berlaku jika tidak memberi keuntungan kepada mereka mereka akan melihat bahawa calon ataupun parti yang boleh memberi kelebihan kepada mereka itulah mereka yang mereka akan sokong hmm. ya dan dalam konteks banyak isu-isu melibatkan orang Melayu yang timbul bawah-bawah ini Kita lihat seolah-olah mampu untuk merenggut ataupun mampu untuk menarik sokongan orang Melayu kepada Perikatan Nasional Tetapi kita kena fikir bahawa orang Melayu, pengundi-pengundi Melayu hari ini telah pecah kepada tiga kumpulan Iaitu kepada Perikatan Nasional, kepada UMNO itu sendiri dan kepada PKR maka walaupun 48% hingga 50% pengundi Melayu di kawasan tersebut tapi bukannya semua solid akan bagi sokongan kepada Perikatan Nasional. Datanglah isu apa sekalipun, kita kena lihat setiap segmen pengundi Melayu itu sama ada PKR, AMNO atau Perikatan Nasional itu mereka ada pertimbangan mereka. Saya ambil contoh yang mudah. Kalau pengundi Melayu dalam parti AMNO itu sendiri, ya mereka sukar untuk menerima ataupun turun berkempen eh, kita lihat ada beberapa pemimpin amno bn turun untuk berkempen tapi ada lagi perasaan terpendam dalam kalangan ahli amno mereka sukar untuk bekerjasama dengan dap ada yang kata sampai ke tahap ada yang kata orang amno nak pangkah dap macam ha, ha, macam ha, ah, betul, susah ha, ah, ha. susah bagi mereka kerana secara tradisinya ya, itu ya, ya. mereka dibentuk mereka hmm. di olah pemikiran itu bertentangan dengan apa yang diperjuangkan oleh DAP di dan mereka kalau tidak mereka pasti saya pasti mereka tidak akan mengundi tetapi pada waktu yang sama mereka tidak akan keluar mengundi sebagai ya. sebagai langkah protes langkah protes tak keluar langsung tak keluar langsung ya tapi secara keseluruhannya saya tidak boleh katalah Uh, semua tak keluar mengundi hmm. ya ada yang ada kesedaran keluar mengundi pun mungkin buat uh, undi rosak hmm. ya maka saya jangkakan dalam PRK kali ini undi rosak akan bertambah ya sama ada protes ataupun tidak suka ataupun apa-apa jawapan yang boleh uh, kita rasionalkan dengan uh, tindakan berikut sebut dan dalam uh, konteks uh, calon Perikatan Nasional itu sendiri ya calon daripada Bersatu dan kemudian ya ada pandangan daripada ahli-ahli PAS Perikatan Nasional yang melihat bahawa bersatu ini susah nak percaya. Oh, tengok ada seorang adun bersatu bau-bau ni kan, yeah. Buat masalah di aa, Negeri Selangor kan dengan Perikatan Nasional. Yeah. Maka mereka melihat sebab terbiak PAS ini berbeza dengan bersatu bersatu jentera tidak seperti PAS. Dan saya lihat malah mereka pun menggunakan istilah gelombang hijau. Eh. Gelombang hijau menumpang. Macam PAS lah, ha, macam PAS yeah, lah okay, kan. Okay, okay. Uh, Parlimen Hulu Selangor pun wakilnya daripada PAS Kemudian Hulu Benang pun daripada PAS yeah. Dan keadaan tersebut sebenarnya Kalau letakkan calon PAS saya nampak pertarungan sengit hmm. Ya pertarungan yang sengit Kerana PAS itu ada jentera yang kuat Jentera itu Atau mungkin mereka mengambil kira pula Susah pula orang Cina nak mengundi PAS Ya yeah, betul Tapi kita kena lihat pengundi Melayu Bagaimana oh. pengundi Melayu yang apabila uh, Diusik sentimen ya Sebab PAS punya apa Kerahan ataupun jentikan hati pada orang Melayu ni Lain daripada Bersatu hmm. Dan prestasi PAS di Negeri Selangor sebelum ini Sangat baik hmm. Bukan saya nak puji Tapi hubungan PAS dengan DAP Dalam Kerajaan Pakatan Rakyat itu Tidak ada masalah yang besar sebelum ini yeah. yeah. Berbanding dengan Bersatu Dan keadaan-keadaan ini Saya lihat sedikit sebanyak Mempengaruhi corak seterputusan Pian Raya Di Dun KKB kali ini Mau tidak mau Akhirnya kita akan lihat hanya ada satu jawapan siapa menang siapa kalah. Ya ya. Ha, Membanding hmm. dengan kita nak lihat majoriti yang besar, kenapa majoriti tersebut berlaku? Karena faktornya sekarang ialah faktor parti yang bertanding dan calon yang bertandingnya sendiri. Okey, bila uh, pasal pasal uh, tadi doktor kata mungkin undi protes. I'm no, mungkin tak tak turun undi ataupun bagi undi yang besar Tapi kalau kita kalau kita rujuk kepada keputusan PRN di Selangor, uh, bukan saja bukan saja Selangor seluruh negara lah ada enam negeri tu eh, PRN mm -hmm. tu kita dapat lihat bahawa swing yang dibuat oleh orang AMNO terhadap AMNO sendiri yang mereka mengundi kepada PN sangat tinggi malah dalam podcast yang popular tu pun menyebut bahawa swing itu melebihi 50%. So adakah ini akan berlaku kali ini? Sebab saya Suka Jo dia ada tiga kumpulan Melayu itu sendiri. Kalau hmm. melibatkan undi amno itu sendiri dalam konteks uh, bukan uh, calon daripada amno, saya lihat protes tu tidaklah terlalu besar di kiri. Ya, ya. Orang-orang PKR mungkin tidaklah. Ya, mungkin okay. tidak. Kalau calon amno itu sendiri, ya, mereka daripada mereka. Tua mengundi bukan calon amno baik mereka buat kerja kerja kampung aja baik dia orang duduk di rumah tapi swing hmm. itu berlaku dalam PRN swing berlaku dalam Betul? PRN yes. tetapi moodnya tu nak dibawa ke dalam DUN KKB tu saya nampak tak sampai kenapa saya lihat sebab calon itu bukan calon daripada PAS oh itu uh, oh, bukan calon daripada PAS okay, okay. dan saya lihat jentera di KKB melibatkan perikatan nasional tidak terlalu agresif uh, cuba kita lihat ceramah-ceramah uh, yang True. nak dijalankan sepatutnya 2 hari 3 hari sebelum uh, ceramah itu dijalankan dah diwawarkan tetapi perikatan nasional tidak sedemikian tapi poster-poster ceramah itu hanya dikeluarkan secara rasmi oleh uh, media rasmi Azmin Ali hmm. sepatutnya jentro itu kena agresif media sosial kena agresif kadang kita terpaksa cari malam ni ceramah kat mana Last minute hujung ataupun lepas ceramah baru jumpa Kecuali kita tim media lah kita tahu awal hmm. Namun dalam keadaan sebut saya lihat inilah sebenarnya Yang agak mempengaruhi apa corak pengundian Walaupun Melayu ni sebenarnya mereka ni melihat kepada faktor apa yang mereka dapat Tetapi dalam konteks ni bukan calon daripada PAS Jadi jentera, jentera PAS bersatu ni hanya tumpang jentera dan saya lihat bersatu ini tak ada kekuatan jentera yang betul-betul ya you know, boleh standing ataupun boleh melawan PAS dengan AMNO itu sendiri. Tapi mungkin dia letakkan calon bersatu sebab dia nak ambil hati bukan pengundi Melayu pula. Kita lihat apa yang berlaku di negeri Selangor bukan Melayu tak ada masalah dengan PAS ya you know. dengan prestasi yang sebelum ni pernah PAS tunjukkan malah, hmm. malah pernah berkawan baik dalam kerajaan negeri yang pakatan rakyat. Namun ya yeah, strategi itu kita serahlah pada parti politik. Yeah. Tapi Cuk kita tak nampak sekarang lagi malam ni baru apa presiden pas akan turun ya ah hak ko-hak ko parti politik perikatan nasional akan turun tapi sepatutnya gelombang itu kena bawa daripada awal adakah ini disebabkan oleh pemerhatian awal bahawa uh, perikatan nasional susah untuk menang di DUN KKBI ataupun kenyataan oleh YB uh, Takiuddin semalam ya kalau kalah pun kita akan filekan petition maka itu gambaran yang memperlihatkan bahawa perikatan nasional sudah mengaku kalah awal. <laughs> ha, jadi daripada statement-statement tu kita dah boleh buat bacaan. Ha, dah boleh buat bacaan daripada kenyataan-kenyataan mereka. Cik, uh, dia punya pengarah pelan raya uh, untuk PN ialah Datuk Seri Azmin Ali mereka. sendiri. Tadi hmm. bila doktor sebut nama dia, Doktor petik nama dia, adakah menggambarkan bahawa strategi Azmin Ali ni mungkin kalau nak compare dengan Sanusi di Kedah ataupun Sanusi ketika ketika memimpin sebagai pengarah pilihan raya tu kan. Eh? Hmm. So adakah Azmin ni seorang yang bukan bukan strategis yang hebat dalam dalam menguruskan menguruskan sini. Saya ni? nampak Datuk Seri Azmin ni uh, pemimpin nasional dah yes. ya. Kalau balik kalau perikatan nasional menang hari tu dan kemudiannya Datuk Seri Azmin jadi menteri besar bagi saya itu proses downgrade lah pada posisi beliau. Kalau nak bandingkan Datuk Seri Sanusi, aura Datuk Seri Sanusi itu ya, berbeza ya. Kalau uh, kita lihat Datuk Seri Sanusi dapat bawa gelombang ya yang besar pada PRN negeri bukan saja negeri Kedah tapi negeri-negeri lain juga. Saya lihat Datuk Seri Azmin agak terkebelakang dan dari segi konteks uh, teknokrat, saya nampak uh, Datuk Seri Azmin mendahului berbanding dengan uh, Datuk Seri Sanusi. Berbeza jelas perwatakan, cara percakapan dan saya lihat kalau nak petik jiwa rakyat, hati rakyat Dia perlu uh, rendahkan dia punya kempen Cara kempen, kaedah kempen, perkataan dan bahasa Orang sedia dengar, suka dengar, gembira dengar Itu yang rakyat mahu Rakyat bukan nak dengar ceramah yang berbentuk kuliah-kuliah di universiti ya, Bukannya ceramah Tambah pula KKB ini bukanlah kawasan yang Dia semi ya? Lah, semi, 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 semi bandar ha. Dan kita lihat di kawasan tersebut orang nak berhibur dengan apa ceramah itu sendiri ya dengan ada lawaknya dengan ada fakta-fakta yang tidak terlalu apa berat ya kalau nak dengar fakta-fakta yang berat baik masuk apa kuliah-kuliah yang khas belajar formal yeah, yeah. tapi kita melibatkan orang kampung pacik-pacik ya, macam-macam dan kita lihat ceramah-ceramah peringkat nasional pun tidak memperlihatkan satu gelombang yang besar seperti mana ceramah di Pelangai ataupun di PRN-PRN mm, mm, PRN mm. yang sebelum ini ya, Kalau sebelum ini kita lihat 200-500 orang tak lari Tapi saya lihat agak kecil penyertaannya mungkin disebabkan oleh yang pertama Strategi buat ceramah pada hari kerja ha, Setiap hari-hari kerja itu bagi saya tak sesuai PN buat ceramah pada hari kerja mm. sebab Uh, demografi Dung KKB itu dan di kawasan sekitarnya yeah. Ramai yang bekerja di Lembah Kelang, Betul, balik dah penat Betul. Kemudian jauh-jauh yeah. Jadi saya lihat strategi itu kena belajar semula dalam konteks uh, Menilai dan kemudiannya dapatkan pandangan uh, penduduk tempatan Kalau nak buat ceramah hari apa, waktu mm. bila ya. Ini mempengaruhi sebenarnya pemahatian kita Pada siapa yang ada potensi ataupun sebaliknya Kemunculan beberapa nama-nama besar ataupun bekas-bekas pemimpin besar dalam UMNO sebenarnya mm -hmm. yang sebelum ini dilihat Ada pengaruh yang kuat juga seperti mm -hmm. Tan Sri Anwar Musa mm -hmm. Dan juga Noh Omar Yang turut berkempen untuk Perikatan Nasional Macam -hmm. mana? Ya dia ada dua Sebab itu ada satu akhbar Hari ini dia gelarkan kuda tua oh, hmm. Itu agak keras penggunaan kuda tua itu mm -hmm. Yang sama ada kuda tua di pihak Perkataan harapan daripada UMNO itu sendiri Misalnya kita lihat uh, Zainal Sakom yes. ya, Kemudiannya uh, Muhammad, Muhammad, Taib yeah. Ya. itu daripada AMNO tapi masih menyokong ataupun turun untuk memberi sokongan kepada calon Pakatan Harapan. Yes. Yang kedua, kelompok kedua iaitu Tan Sri Omar, kemudiannya uh, apa ni? Uh, Anwar Musa. Anum Musa bagi saya ada dua keadaan yang berbeza aura mereka itu berlainan hmm. ya? kerana mereka ni sudah ada pengalaman krisis dalam amno itu sendiri. Dan kemudiannya mereka hebahkan kepada rakyat Mereka mendapat gambaran sebenar daripada sumber yang Betul-betul berada dalam situasi krisis konflik Semasa amno berhadapan dengan Gelora Untuk membentuk yes. kerajaan dengan Pakatan Harapan Dan Mereka sendiri ada dalam suasana itu mereka kan Mereka ada sendiri Tapi kalau nak tanya pada datuk Zainal Abidin Sakum Nak tanya pasal apa Mereka bukan dalam kerajaan ya, ya, yes. Dia dalam kerajaan negeri Dalam kerajaan negeri Dah yeah. lama pencin Betul dah lama ya. sangat Dan Dan Itu juga dengan ada Mahmoud Taib kan? Ya, nah, Mahmoud Taib. Nice. Dan saya lihat pengaruh mereka dalam UMNO di Selangor pun dah semakin malap. Ya, yeah. cuma sekadar orang kata boleh hadir sebagai veteran UMNO sahaja. Orang muda mungkin tak kenal pun. Orang muda tak kenal betul, pun. lebih-lebih muda. Pengundi-pengundi muda, mereka lihat tokoh-tokoh yang sebelum ini berada dalam kerajaan, kemudiannya bagaimana mereka ini ada yang dipecat, mereka ini bertanding di apa, parti yang lain Perikatan Nasional mesti ada sebab orang muda ni berfikir mereka lihat walaupun kadang-kadang mereka uh, rasa seolah-olah mereka ni tak maulah terlibat dalam politik ya, mereka tak berdaftar sebagai ahli pun tapi kalau sekali mereka buat satu uh, keputusan ataupun persepsi yang agak sama maka satu keadaan yang lain boleh muncul jadi kemunculan mereka-mereka tu seperti tadi uh, hmm. PN membawa masuk Tan Sri Tan Sri dengan hmm. uh, Tan Sri Anwar Musa. Ya. Yeah. Adakah yeah. mereka ni mereka ni mereka ni veteran, tapi veteran-veteran hmm. mereka mereka ni baru sangat. Ah uh, berbanding dengan Tan Sri Muhammad Muhammad Baktai, uh, mereka ni yang Nohoma dengan dengan Anom Musa ni macam tak lama sangat. Uh, masih lagi memegang jawatan sebelum ini dan sebelum mereka digugurkan. Jadi mereka ni masih lagi ada sentimen. Adakah mereka ini bawa berimpak? Mereka ini masih lagi ada suara dan masih lagi ada pengaruh yeah. ya, dalam uh, perjalanan politik mereka kerana mereka ini bukanlah terlalu lama meninggalkan AMNO, yes. yeah. ya, bukannya pemimpin tahun 80-an seperti. Yeah. Uh, Muhammad tanciamama Zainal zaman abad 80-an 90-an hmm. mereka ni baru saja lagi tetapi mereka ini keluar daripada arus perdana AMNO dan keluar daripada arus perdana AMNO atas disebabkan konflik dalam AMNO itu sendiri dan kalau kita lihat tanyalah ya ahli-ahli uh, AMNO -ahli itu sendiri kita jangan tipu soal ni tanya ahli AMNO pingkat bawah kalau mereka nak mengundi mereka sokong mereka ni masih lagi sayang kepada parti tapi disebabkan oleh Uh, keputusan 2 3 orang dalam amno ini menyebabkan mereka rasa mau tidak mau mereka kena setia pada parti tapi mereka kecewalah dengan keadaan tersebut tapi disebabkan oleh konsep oleh penaungan ataupun uh, patron ini daripada pemimpin kepada ahli akaun umbi, kepada pemimpin atau mereka terus kekal tetapi makan dalam dia ha? macam kata kata macam luka, luka. Uh, teriris ha tampal dengan handy plus masih berdarah ada lagi dalam dalam tu <laughs> dalam masih, tu masih tampal. berdarah masih berdarah ha, ya, ya. masih berdarah tapi ya. yang betul-betul mahukan bahawa AMNO ini berubah mereka pilih jalan yang lain ya. ya. sama ada bertanding atas perikatan nasional tak malah baru dalam dalam ceramah Tan Sri Musa sebut ya. dia sendiri sebut secara jelas bahawa mereka sayang AMNO mm -mm. Dan itulah yang berlaku sebelum ini dalam semangat 46 akhirnya semangat 46 patah dibubarkan, balik. patah balik, patah balik. Dan duduk dalam amno itu sendiri Betul. dan saya rasa tak mustahil satu hari, satu hari nanti akan datang pemimpin-pemimpin ini akan kembali kepada amno dengan syarat tidak ada lagi dua tiga pemimpin yang mengubah haluan amno daripada Uh, yang sebenarnya kepada menyokong DAP dan hmm. Pakatan Harapan. Karena ini politik sangat dinamik, dia boleh berubah pada bila-bila masa berdasarkan kepentingan pemimpin yeah. parti itu sendiri. Tadi bila doktor sebut pasal demografi tentuan, saya suka nak nak share dengan tuan-tuan semula uh, kalau kubu saya setuju dengan dengan doktor. Sebab saya dulu pernah mengajar di SK Bandar Batu Tangkali. Jadi saya pun nampak dia punya background penduduk di sana. Saya setuju bahawa Majoriti uh, orang Kuala Kubu, orang Batang kali, orang Ulu Bernam, orang Ulu Yam Memang mereka ni bekerja di Kuala Lumpur, majoriti uh, Sebab peluang pekerjaan di sana tak sebesar apa yang mereka dapat di sekitar, di luar mereka Malah ada yang naik sampai kerja ke, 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 apa, ke uh, Genting Highlands sebagainya Jadi kalau saya suka nak minta uh, pendapat daripada doktor lah, saya, dan saya sendiri pun berpendapat bahawa uh, peratusan mengundi mungkin takkan begitu merosot kerana sebenarnya penduduk di sana memang tinggal sana dan mereka cuma bekerja di luar tak tak macam kalau kata uh, mengundi uh, undi, ataupun uh, PRK di Kelantan ataupun PRK di Kedah yang mana memang pengundinya berada di Kuala Lumpur. Yang ini mereka tinggal di Kuala Kubu tapi mereka bekerja di, di KL. Jadi mungkin per, uh, persen mengundi kali ini doktor dia macam sebenarnya saya lihat macam ramai orang Kulukubu ni dia orang tak, aduk, tak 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 tinggal di luar pun. Mereka memang tinggal di sana. Ya. Jadi. Kalau peratusan keluar mengundi uh, kita lihat kalau dalam kajian ataupun pengkhususan atau kita fokuslah kepada uh, melihat pengundi daripada ahli AMNO disebabkan mungkin mereka akan sabotaj ataupun hmm. mereka tidak mahu keluar mengundi itu dalam konteks itu faktor um, mereka faktor, ada faktor mereka pendiri. ada tapi uh, saya lihat apabila demografinya itu penduduknya asal pada situ dan keluar bekerja di lembah Kelang dan balik sini, saya menjangkakan lebih 70% yang akan keluar mengundi seperti mana yang berlaku di Pelangai sebelum ini hmm. iaitu 70% kerana uh, penduduk itu memang di situ hmm. ya mereka menetap di situ mendiami di situ dan akhirnya menyumbang kepada kadar keluar mengundi yang tinggi Tapi kalau undi protes sehingga tidak keluar mengundi Hingga hanya 30%, 40% saja keluar mengundi Saya rasa mustahil berlaku Kerana faktor demografinya, ya, peluang pekerjaannya Dan mereka yang aa, berkeluarga hidup di situ Sedikit sebanyak amat membantu kadar peratusan keluar mengundi Yang saya jangkakan seperti mana saya sebut 70% lebih Ya yeah. Okey, okay. okay. kalau kita lihat macam doktor cakap tadi kan, PN dia ada mungkin akan ada isu dari segi strateginya kurang tepat Mungkin dia buat uh, ceramahnya pada waktu bekerja, pada hari bekerja Dan mungkin dia uh, meletakkan calon bersatu Bukan meletakkan calon pas Itu masalah yang dihadapi oleh PN kalau kita nampak Tapi kalau dari segi PH pula kita nampak konflik dalaman tu yang menjadi isu utama dia uh, Masalah daripada MCA tidak menyokong dan juga kita lihat uh, isu dalaman AMNO sendiri. So apa pendapat doktor? Ya, yeah, uh, kalau dalam konteks isu dalaman PH itu, hmm. saya nampak DAP tengok MCA ni macam cicak kobeng ya. Yeah. <laughs> <Yeah, laughs> hanya dua kali lagi bukan lagi saingan mereka. Bukan, bukan saingan. <laughs> Cebisan kecil. Cebisan kecil saja. Sebab itu tapi adakah hilang semua orang-orang MCA ini? Sebab itu saya katakan, politik Cina ni politik yang pragmatik ya mereka hanya berpindah rumah saja daripada MCA beri sokongan kepada DAP dan apa yang mereka dapat masih itu Chinese tapi masih masih politik Cina ya. tapi apa yang mereka dapat itu sebenarnya itulah sebenarnya politik orang Cina dan saya lihat walaupun Datuk Seri Wee Siong dah bersuara banyak kali ya sama ada di parlimen ataupun dalam podcast dan mana-mana rancangan tetapi seolah-olah suara dia tu tidak memberi kesan kepada tindakan Barisan Nasional dan didedahkan juga apa uh, dewan tertinggi pernah uh, tulis surat kepada Setiausaha Agung BN untuk mengambil tindakan kepada peguam BN waktu tersebut dan beliau nyatakan ya bahawa usul tersebut ada tapi tak bagi kesan pun maksudnya MC MIC ini seolah-olah di pinggiran dan tidak menjadi satu suara yang boleh menggagalkan Barisan Nasional maka sekarang AMNO saya lihat dia mencari ya kumpulan-kumpulan ataupun parti-parti yang boleh memberi nyawa seterusnya kepada AMNO itu sendiri untuk berkembang dan kalau dalam PRU 16 yang akan datang baru-baru ini kita lihat PRU 15 AMNO menang 26 kursi tapi kalau bersama dengan kerajaan perpaduan contohnya Pakatan Harapan mempuntukkan 50 kursi dan kursi itu satu lawan satu PN lawan AMNO dan AMNO menang BN menang kau kawasan sebut daripada 26 naik 50 itu sudah jadi kejayaan kepada Datuk Seri Zahid Hamidi dan berbanding dengan duduk bersama dengan Bersatu dan mereka lihat peluang mereka dimakan oleh Bersatu sangat tinggi maka pertimbangan-pertimbangan politik itu dia bergantung kepada situasi politik semasa dan apa yang pemimpin dapat dalam konteks uh, berkerajaan hari ini dan kalau sebelum ni Datuk Seri Zahid Hamidi tak menjadi apa-apa menteri pun tidak memegang apa-apa jawatan dalam kerajaan sebagai presiden bagi saya itu adalah satu keadaan yang mana agak sukar lah untuk berhadapan apabila naik presiden menjadi perdana menteri tapi presiden tidak ada apa-apa jawatan namun dalam konteks kerajaan perpaduan presiden itu menjadi timbalan perdana menteri bagi saya itu kelebihan kepada amno walaupun uh, ada orang luar seperti kita ataupun parti-parti lain lihat Uh, menumpang Pakatan Harapan tapi sekurang-kurangnya presiden ada jawatan timbalan Perdana Menteri, ada pos-pos menteri yang penting, menteri pertahanan, menteri luar. Ya, bagi mereka itu sudah cukup kerana politik dalam AMNO ini kalau uh, pemimpin mahu keadaan semikian Mahu tindakan sebut dilakukan Maka tidak ada masalah Akhirnya uh, agung boleh diluluskan Kerana politik hierarki penaungan dalam UMNO sangat kuat sehingga hari ini. UMNO telah melalui beberapa siri perpecahan tapi sehingga tidak berjaya melupuskan UMNO. Ya, UMNO tidak terbubar, UMNO tidak hilang begitu saja walaupun misalnya kita lihat semasa apa pertembungan antara Mahathir dengan Tengku Razali ya bergaduh besar Amno hmm. tidak hilang kemudiannya dalam konteks reformasi tahun 98 Amno yeah. tidak ter terkubur UMNO terus kekal Jadi sejarah-sejarah ini telah mengajar pemimpin pemimpin UMNO itu sendiri Biarlah ada krisis dan konflik tapi UMNO tidak akan terkubur Cuma bila sebut pasal UMNO Kita patah balik kepada PRK KKB ya. Yeah. Apabila uh, last week beberapa orang menubuhkan pesan, uh, apa cawangan ataupun something like Melayu DAP ah, ya. menyerahkan borang kenapa tak pergi tak pergi tak pergi ke amno sedangkan amno parti melayu dan amno ialah sebuah, sebuah kerajaan di bawah sebuah gabungan di bawah kerajaan uh, uh, perpaduan dan kena lihat berapa banyak kursi esco yang amno dapat dalam kerajaan negeri selangor jadi saya lihat itu tindakan yang betul realistik daripada orang melayu yang berpandangan bahawa bila sertai DAP, DAP ini antara teras kerajaan negeri Selangor, mereka akan dapat sesuatu bermakna dengan AMNO yang tidak ada jawatan esko pun dalam kerajaan negeri. Hanya kita lihat sebagai timbalan speaker di Dewan Undangan Negeri Selangor. Di jadi ada, jadi situasi itu agak mengelirukan. AMNO ialah sebuah kerajaan, sebuah gabungan di bawah kerajaan perpaduan dan mereka sendiri ialah satu gabungan yang akan bersama dalam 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 perang di uh, PRK, kali ini. Mm -hmm. Tapi orang Melayu sendiri memilih untuk menyerahkan borang kepada DAP yeah. Sedangkan UMNO sendiri ada di situ UMNO sendiri ialah, ialah, ialah bersama mereka mm. Kenapa? So sekarang ni persoalan dia Apakah sumbangan ataupun peranan UMNO dalam PRK kali ni? saya lihat pemimpin AMNO saja yang banyak menyumbang ahli kaum B sebenarnya tak berminat pun untuk membantu apa jentera kempen Pakatan Harapan kerana disebabkan ada perasaan terpendam itu dan mahu tidak mahu pemimpin AMNO kena turun pemimpin BN kena turun kerana ini melambangkan kerjasama politik mereka walaupun tak ramai ya ahli-ahli AMNO yang turun bersama pemimpin tetapi saya berpandangan kerana disebabkan masalah dalam AMNO itu sendiri. Jadi walaupun serah borang kepada DAP tapi mereka yang serah borang kepada DAP itu mereka dapat sesuatu kerana kerajaan itu kerajaan memang kerajaan DAP kerajaan PKR dan beberapa adun sahaja yang berada dalam kerajaan Selangor hari ini jadi saya lihat rakyat pun uh, agak cerdik ya kalau mereka serta DAP mereka boleh dapat sebagai ahli majlis sebagai ketua kampung ya jadi inilah laba-laba politik yang mereka boleh dapat sebagai orang Melayu berada dalam DAP, kuota Melayu dalam DAP berbanding dengan mereka terus dengan bersama dengan AMNO. Jadi ini my point, my point, PRK kek KB ni seumpama macam menggambarkan me, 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 ataupun memberi satu-satu fenomena bahawa peranan AMNO di Selangor semakin dikecilkan. Ya, disebabkan kerusi mereka sangat kecil dan AMNO kena terima hakikat bahawa itulah yang berlaku pada AMNO di negeri Selangor walaupun tonik-tonik politik cuba diberikan kepada AMNO misalnya ya bagilah jawatan ahli majlis tak banyak kemudian mereka minta jawatan ketua kampung Negeri Selangor tapi tak dapat banyak jadi mau tidak mau AMNO kena terima keadaan dan hakikat tersebut kerana politik hari ini ya politik uh, realistik ya politik semasa persepsi yang menolak kepada sentimen perkauman yang menebal ya di kawasan-kawasan tertentu. Di Selangor ini saya lihat sebagai melting point kepada politik baru, politik yang merentas kaum, parti-parti yang berada dalam konteks pelbagai kaum ini mendapat tempat di kawasan-kawasan bandar dan semi bandar. Ya? Kecuali di kawasan utara Selangor, kawasan selatan Selangor. Sebab itulah nak mengkaji Pian Raya di Negeri Selangor, saya bagikan kepada tiga keadaan iaitu kerusi-kerusi yang berada di bandar dikuasai oleh Pakatan Harapan kerusi di utara, uh, di utara kerusi di luar bandar dan kerusi uh, separuh bandar yang sebenarnya parti-parti ini sudah ada kelompok-kelompok yang mereka kuasai maka saya lihat itu adalah satu perkembangan baik kepada uh, politik Negeri Selangor itu sendiri kerana kita lihat komposisi demografi masyarakatnya itu terpecah-pecah mengikut kawasan dan pada waktu yang sama baik juga untuk sidang dewan undangan negeri kerana ada proses check and balance ya pembangkang yang kuat dan kemudian waktu yang sama ada watchdog daripada pihak pembangkang dan kita lihat Uh, yang amat berhormat Amiruddin tu juga adalah budak kita kata budak kepada Azmin sebelum yeah, yeah. ini dan Azmin ni you pun kata anak eh, murid aku lah. anak murid aku <laughs> ya. dan keadaan sebut kita dapat lihat bagaimana profesionalisme mereka untuk berdebat adakah masih ada lagi bibit-bibit uh, Uh, sebagai bos aku hmm. ya ataupun uh, susah nak buat keputusan apabila duduk bertentangan mata di sidang dewan. Tetap gerak pun dah pun buktikan dalam PRN Lain yang mana istilah bos anak-anak murid ni dah pun dipadamkan. Dah dipadamkan. Hmm. Yes. Ya tetapi saya yakin sebenarnya eh uh, walaupun uh, keadaan sebut sudah dipadamkanlah hati uh, menteri besar tetapi beliau masih lagi mengenang jasa Datuk ya, ya, Azmin masih Ali. Ya, lah. ya, kerana Datuk Azmin Ali lah beliau menjadi menteri besar betul, di Selangor. Okey, kita dah sampai ke hujung-hujung uh, ni sebab saya dah dapat signal kita dah sampai dah, dah <laughs> mampiri hampir satu jam ni. Jadi uh, saya lihat flow perbincangan ni doktor seumpamanya meletakkan peluang yang sangat cerah kepada Pakatan Harapan dengan apa yang doktor, yang doktor telah hmm. pun kongsikan. Hmm. tapi dalam masa yang sama doktor juga bersetuju bahawa pengundi-pengundi uh, ataupun akar umbi UMNO pasti sekali tak sependapat dengan dengan mereka yang di atas dalam PRK kali ini. Jadi secara jujurnya adakah PH akan menang dengan bergaya ataupun 50-50 kan ada yang ada yang bagi yang bagi pendapat agak agak tough fight kali ini. Ada yang kata kalau menang pun tipis. Ada yang kata ah boleh menang. Yeah. Ada yang kata uh, Dapatan-dapatan uh, daripada dapatan, dapat, kajian mengatakan bahawa Yes, PH menang So macam mana doktor hmm. sendiri? Bahasa akademiknya status quo Tapi bahasa uh, layman ataupun masyarakat luar Saya nampak uh, berdasarkan cerapan ya, yes, Setakat ini uh, pemerhatian yang kita lakukan peringkat lapangan PH boleh menang Tapi dengan majoriti yang lebih kecil Membanding dengan uh, PRN 15 yang lalu PRN 15 yang lalu 4119 Tapi saya lihat PH akan mengalami hampir separuh uh hilang majoriti kerana disebabkan oleh faktor-faktor tempatan dan faktor nasional yang sebenarnya menjadi senjata kepada perikatan nasional untuk menembak ataupun untuk menyerang Pakatan Harapan. Jadi ini realiti politik semasa bukan kita bias ataupun kita cenderung kepada mana-mana politik kerana kita lihat di luar sana di media sosial netizen akan serang saja siapa yang menyatakan oh parti ini menang parti ini kalah. Tidak. Itu mestilah berdasarkan kepada realiti kemudiannya berdasarkan kepada cerapan di pihak akaun bukan sekadar kita ambil apa maklumat tetapi kita turun ke lapangan banyak kali kita meneladani kita memahami kita mencerap persepsi pengundi itu sendiri politik hari ini politik persepsi kalau sesiapa dapat datang waktu last minute mengubah persepsi pengundi maka mereka ada harapan atau mereka ada peluang cerah untuk memenangi Pian raya tersebut okay, tapi saya punya last question boleh sebut pasal last swing last minute swing apa yeah. yang doktor rasa perlu digunakan oleh kedua-dua kedua-dua gabungan ni PH dan juga PN untuk mereka boleh membuat last minute swing ni. Yang pertama, Perikatan Nasional kena ubah manifesto. Saya lihat uh, diumumkan uh, manifesto semalam, ya. Manifesto tu tak jelas. Ya, nak ceriakan misalnya kesejahteraan hidup, kena detail, kena jelas apa yang rakyat perlu dapat. Macam nak, nak nak detail mereka bukan kerajaan negeri. Pada waktu yang sama, mereka ada beberapa buah kerajaan negeri. Ya, ya. Jadi boleh dibantu dari segi okay. kewangan, jentera. Dan jadikan kawasan itu sebagai kawasan dun angkat yeah. ya, Jadi ini akan jadi peluang kepada Perikatan Nasional untuk menang Ada tempoh hari ini, esok boleh ubah manifesto sebut Dan kita lihat manifesto Pakatan Harapan Ya betul lah dia kerajaan negeri Ya Ada jentronnya, ada kekuatannya Tetapi bagi saya swing last minute itu boleh lakukan Dan saya lihat uh, yang berhormat Fahim Fazil pun benar umum Bahawa berkemungkinan Datuk Seri Anwar Ibrahim tak akan Uh, turun berkempen di DUN KKB itu dah gambaran awal lah ya macam uh, kata yakin yakin, yakin uh, tak macam overconfident uh, aku tak turun pun boleh menang <laughs> oh itu tak uh, tak tu macam tu <laughs> macam macam sedikit overconfident jadi kalau menang itu meningkatkan motivasi ha <laughs> okay, okay, okay. uh, yang besar apatah yeah. negeri Selangor negeri PKM jadi teras tunjang kerajaan negeri yes. Berbanding dengan negeri-negeri lain jadi saya berpandangan signal-signal itu sudah ada Sudah semestinya pihak Pakatan Harapan atau parti-parti kerajaan Sudah ada risikan daripada pihak-pihak berkuasa Dan saya lihat pertembungan ini Pertembungan ini mestilah memberikan kelebihan kepada rakyat Kalah menang dalam pilihan raya itu perkara biasa Tetapi selepas pilihan raya itu apa yang rakyat dapat kalau janji nak buat rumah peladang pada penghuni-penghuni estate ni dalam tempoh 24 bulan, tunaikan. Kalau kalah? Kalau kalah dapat tak? Kalau kalah kita kena tanya kerajaan negeri lah. <laughs> sebab yang menjanjikan itu KPKT dengan bersama yeah, kerajaan yeah. negeri. Soalan ni panas sikit yeah. kan? Ha. sebab Meski dia mana kan. tahu kalau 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 menang dapatlah kalau kalah macam mana tu. Kalau kalah, kalau kalah masih lagi kerajaan negeri. Yes, betul, ya, Dan, betul, yeah. Uh, betul. Dan kerajaan persekutuan masih kerajaan pakatan harapan tunaikan. Yeah, yeah, Kerana rakyat hari ini bijak menilai mereka ingat mereka boleh korek maklumat 20 tahun lepas, 10 yes. tahun lepas viralkan semula dan ini akan bagi kesan dunia sekarang, dunia media sosial, teknologi yang hebat. Kalau kita cuba selindung kepada rakyat, kesannya pada kita 10 15 tahun akan datang. Ada soalan lain? Last? last question. Tak ada. Last. Tak ada ya. Eh? Okay. So doktor ada apa doktor nak kongsikan atau doktor, doktor nak bagi ataupun nasihat kepada mereka di luar ya. sana atau ataupun di KKB? Berkempen ini berkempenlah secara profesional, matang kerana kita pada zaman hari ini zaman yang memerlukan kestabilan politik ekonomi ya kalau isu 3R yang tidak memberi manfaat dalam konteks uh, perpaduan ya jangan kita mainkan tiub sentimen tersebut kerana boleh merosakkan keharmonian boleh merosakkan perpaduan biarlah kita bertembung dari segi ideologi dasar ataupun perbezaan pandangan tetapi janganlah kita menggunakan atau manipulasi isu 3A semata-mata untuk kepentingan politik kerana yang akan merananya itu rakyat pemimpin politik mereka akan turun waktu berkempen tapi lepas pilihan raya mereka balik ke kawasan masing-masing dan yang akan hadap keadaan yang sama iaitu rakyat jadi bagi saya kalau tunai tunaikan bagi saya kalau mereka sudah berjanji tunaikan janji itu sebut laksanakan kalah menang itu adat dalam pertandingan pilihan raya tetapi kita kena fikir kehidupan rakyat mereka ni ada anak isteri ada cucu yang perlu mereka teruskan hidup biarlah kita jadikan pilihan raya ini sebagai satu pesta demokrasi bukan pesta untuk kita memaki hamun ataupun menggunakan masalah peribadi sebagai senjata menyerang satu sama lain ya itu dia saya rasa tuan-tuan dapat lihat dengan cukup jelas ataupun dapat membaca uh, uh, hala tuju perbincangan ataupun flow perbincangan ini yang saya lihat uh, saya lihat uh, so, melihat seumpamanya peluang yang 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 cerah ataupun peluang yang ada kepada PH untuk menang dalam PRK di Kuala Kubu ni tapi saya juga uh, berdasarkan, berdasarkan my experience membuat liputan di hampir semua PRU, PRN, PRK dan sebagainya analisis ataupun ataupun bacaan-bacaan uh, ataupun uh, ataupun atau ataupun information daripada daripada ground termasuk oleh uh, katanya apa apa uh, squad-squad riset sebagainya kadang-kadang terbalik. <laughs> terbalik seperti apa yang berlaku dalam dalam PRU yang lepas uh, ataupun dalam PRN yang lepas juga apabila risikan dan sebagainya mengatakan sekian-sekian tapi terbalik. Ini menunjukkan bahawa demokrasi yang yang lain macam telah pun dibuktikan oleh rakyat kita sejak akhir-akhir ini Terutama bermulanya era PRU yang lepas dan juga dalam PRN yang mana dapat lihat dengan jelas perubahan last minute, last minute swing tu boleh berlaku bila-bila masa malah boleh berlaku pada pada pagi mengundi sendiri. Ha, ini yang katanya agak lain macam sikit. Malah sentimen sentimen uh, logo parti juga dah mula bukan lagi menjadi satu pertimbangan satu uh, pertimbangan eh. yang selamat kepada parti untuk kata uh, letaklah a uh, cawan pun boleh menang. Ha. Sekarang dah lain dah. Lainlah. Dah lain dah, dah lain dah. Dulu yes lah, Dr. betul. Dulu yes, dulu kalau kata kalau di sini letak cawan boleh menang lah Letak songkok uh, pun menang. Letak songkok, letaklah songkok boleh menang asalkan logo dia. Ha. sekarang tak. Ha. sekarang ni dia dah mula ada sentimen menilai sampai ke pagi hari mengundi. So, tuan-tuan, insya-Allah pada hari Ahad, hari Sabtu ni 11 hari bulan, mereka di Kuala Kubu walaupun dikatakan protes ke apa ke dan sebagainya tapi sebagai rakyat Malaysia hak mengundi itu di tangan anda dan bukan berlaku pada setiap masa. PRK ini hanya berlaku orang kata apa agak kes-kes yang mengejut ataupun kes-kes yang yang luar biasa. Malah PRN, PRU bukan berlaku setiap setiap tahun. Jadi peluang yang yang ada untuk anda menunaikan tanggungjawab sebagai pengundi itu bukan muncul selalu. Hadirlah mengundi walaupun mungkin anda rasa berat untuk memilih yang mana A ataupun B tapi hadir untuk ambil ambil rasa sebagai hak orang Malaysia. Terutama mereka yang mungkin first time mengundi. Ini peluang anda Untuk merasai, merasai pengalaman hadir Memangkah Kerana inilah yang akan menentukan halau tuju Tempat anda ataupun dun anda Malah kerajaan negeri Selangor Dan umumnya negara Malaysia Tuan-tuan terima kasih Dr. Taufik Kerana sudi bersama dengan podcast Apa nama Pelan kecil atau PRK Dun, dun uh, Kerubu ni Podcast khas untuk hari ini dan semoga doktor dapat berikan informasi yang latest Bila doktor dah pergi sana nanti insyaAllah Jumpa lagi dalam lain-lain podcast seterusnya Doktor, terima kasih, terima kasih. Tuan, tuan semua Tunggu Malam Mungkin 8 malam kot Sebab ni PRK Tak ramai sangat Saya jangkakan dalam pukul 8 malam 8.30 setengah InsyaAllah Dah ada result Kecuali Tipis Beza dua undi Kiraan semula ah ha, Itu lambat sikit Tapi jangkaan saya 8 malam 8 setengah malam Dah ada result Tuan-tuan Teruskan bersama dengan semua platform-platform di bawah NSTP. Jumpa lagi. Assalamualaikum.